Jemaah Menteri bersetuju bahawa usaha memboikot barangan keluaran pengusaha bukan Islam di negara ini sangat tidak wajar. Menurut kenyataan Jemaah Menteri yang dikeluarkan Jabatan Perdana Menteri, ketetapan itu dicapai dalam mesyuarat mingguan yang dipengerusikan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizahwan Ismail hari ini. Jemaah Menteri dalam kenyataan itu menolak pemikiran dan pendirian sempit berasaskan sentimen perkauman yang cuba dimainkan pihak tertentu. Jemaah Menteri menyifatkan tindakan itu boleh menjejaskan keharmonian dan kesejahteraan negara. Rakyat diseru agar menyokong kempen beli barangan buatan Malaysia yang memberi kebaikan kepada negara.